Assalamualaikum Wesek Mo. Ha, kita ke Bukit Jalil pulak tau. Ha, kita nak ke suasana je sikit-sikit tak apa. Ha, kita. Ha, sikit-sikit benda penuh kenal orang. Ha, dalam tering ha padak kata bergeliwak-geliwak kali. Ha, tau susah. Ha. Ha, lepas tu menampak penuh weh kata ha orang mari duan ni mak tengok keluar tering. Ke Allah kata bersipah-sipah orang. Ha. Tak apa lah, janji fun sporting lah. Kita nak suka-suka je, nak ke suasana je. Ha, nak meriah ke ni ha. Belan-belanja lah. Eh, jumpa YB orang kapong pulak ha. Kapong tak nampak atas hidung ha. Mari KL pun nampak atas hidung ha. Okay, kalau nak jumpa dia pun kena jumpa KL. Jumpa kapong tak nampak atas hidung kata lah. Ha, ke ni ha. Kemah kapong kita. Alam belan-belan tu ha. Nampak atas nyanyi tepuk amat-amat. Eh, bukan lagu tu, lagu lain. Kalau aku nyanyi lain, jadi pisang lain pulak kat lagi. Ke ni ha. Jadi aku kena buat cumi je bagi yang rakan-rakan, bagi yang kat lepong, buat bulat-bulat nak nyanyi dengan orang tak sedap orang kata ha. Jadi belan-belan di metepuk tu belan-belan aku kat lepong ha. Gitu aku guna ha. Lepas tu jalan aku follow je belakang ha. Lepas tu berada ni ambil gambar dulu. Ambil gambar dulu ha. Beres kata ha. Gana sporting dah ke kata ha. Lepas tu jumpa geng kapong gigi kita. Awal datang ma. Datang mu ha. Baru datang ke KS sekali. Nak cakap datang-datang. Awal-awal kita mari ni nak cari dulu lah hak ke guna ha. Api aku selut dengan orang tengah nungok. Macam-macam ada kan. Pikat ada, piku penyu pun ada ha. Cak badan diri pun ada, cak muka pun ada. Semangatnya kesukanan kita ha. Gitu ada piku penyu. Nampak piku penyu dia ha. Semangat lah di me ha. Orang kata biar kalau bermaruah orang kata ha. Awak betul faham penuh dah dalam stadium ha. Bahasa. Lepas tu main yang asur dulu jamak ha. Jamak asur dengan Zuhur. Lepas tu garik dengan Aisyah ha. Gitu. Lepas tu ha, surut-surut dah pukul 5 mangat ha. Gih masuk awal balik awam dia susah ha, ke kone ha, relax lah ha, kita nak ke suasana je ha, sikit-sikit pun tak apa ha, gitu beres tak beres set mau ha, gitu.